Okay, hello guys. Hari ini kita akan bermain game Ice Cream kedua. Baiklah, Ice Cream kedua ini saya akan ajarkan, tapi saya tak tambah tamatkan. Kita cuba yang kos dulu. Tidak, rasanya susah. Ya, dia tidak terlalu keras. Saya buat yang tak kena kerja dulu sebab susah. Susah guys. Okay guys. Untuk ini. Tak ada apa-apa. Ni. Tak ada apa-apa. Ini tidak apa-apa. Ada. Siap. Begini guys. Begini guys. Fokus. Fokus. Is anybody watching? Are you watching? Are you watching? Wow. Yeah.
apa yang itu tadi? Itu sampah nih. Ini untuk masuk ke sini. Boleh tak? Oh, tukang kita guys. Welcome to the secret lair. I am the king. Oh, kamu king. Hey. What's up, Jay? What's up? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty, I'll give it to you. Benda cantik. Apa ni? Sekejap. Jay, help me out of here, please! Sekejap. Super cool. Sure. I could do something with this. Wow. Dapat ini. Jay, help me out of here, please. Cakap kalau tak boleh nak buka ini, tak boleh. Apa ni? Boleh naik kah? Boleh. Oh, ayos niyo. Wow. Apa na?
Venom. Itu. Lihatan. Atamannya. Depan itu. Itu. La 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 la. Kita pergi ke sini. Kita sudah mempunyai dua lantai.